Membaki pertahan S, uh, SOP SPRM Serbu rumah T ikut SOP SPRM menegaskan uh, Serbuan serta rampasan beberapa barang Yang dijalankan di rumah uh, Albert T Adalah mengikut undang-undang dan SOP yang ditetapkan Ketua SPRM Azam Baki telah diberi senarai Telah diberikan T telah diberikan senarai barang rampasan Ketika serbuan dijalankan sekaligus Menolak dakwaan isteri T bahawa tiada senarai demikian Dikeluarkan Dawan itu tidak benar, pegawai saya sudah serah search list lengkap beserta senarai barang kes yang perlu diambil dan saya perlu perbetulkannya katanya. Pegawai SPRM lengkap dengan peralatan taktikal penuh masuk termasuk jaket kalis peluru dan bertopeng telah menyerbu ke rumah T pada 28 hari bulan November yang lepas. Rakaman di luar menunjukkan T digari dan dia masuk ke dalam kenderaan sebelum ditahan turut dirakam peguamnya Zaid Malik. Zaid ketika ditemui berkata tiada seorang pun pegawai SPRM atau polis yang menunjukkan kad kuasa walaupun diminta berulang kali. On that point alone sebenarnya itu satu juga satu uh, kesalahan prosedur tuan-tuan eh. Pihak polis yang hendak membuat serbuan dan diminta untuk menunjukkan kad kuasa hendaklah menunjukkan kad kuasa mereka walaupun dia ada warrant. Warrant tu untuk dia masuk dan geledah. Okay, dia uh, tuan rumah tak boleh minta kata tak ada warrant. Tak boleh eh. So sorry tuan rumah tak boleh tak boleh tak benarkan dia masuk kecuali ke, ke, kalau sekiranya ada warren tetapi dalam yang sama untuk dia masuk dan geledah itu dia kena tunjukkan kuasa dia tak boleh lah ya kalau tak nanti orang ada tuan bentuk pintu rumah kita uh, saya pihak polis uh, kami ada warren untuk geledah ok uh, minta kat kuasa je tak ada tak boleh mana boleh macam tu kata siapa-siapa mamat tu nak rompak kita ke apa, apa ke mana kita tahu bukan kita kenal polis kan Isteri T, Li Peri juga mendakwa SPRM telah mengacukan pistol kepadanya sebelum menggari suaminya. Dawan itu dinafikan oleh Azam yang telah memaklumkan SPRM dan telah membuat laporan polis. Uh, pegawai kami dilengkapi dengan alat rakaman dan semuanya direkodkan. Uh, so, maksudnya ada lah. Uh, maknanya, perkara itu dia ada body cam. Kami turut memiliki rakaman CCTV dari rumah Albert T Dan ia juga telah diserahkan kepada polis, katanya. SPM menahan T pada 28 November bersama bekas pembantu politik Samsul Iskandar. Okay. So, ada kalau dia kata benar kami turut memiliki rakaman CCTV dan juga pegawai kami dilengkapi pelbagai alat rakaman dan semuanya direkodkan. Baik, kalau benar demikian maka hendak ada utiliti dengan rakaman tersebut. Kerana macam saya kata tadi T mempersoalkan T diacu enam pistol MP persoal cara SPRM serbu. Seorang ahli parlimen pembangkang hari ini mempersoalkan menyuarakan kewimbangan terhadap dakwaan salah laku oleh SPRM ketika menahan penaga, ahli perniagaan Albert T. Menurut Hulu Terengganu, Rasul Wahid menegaskan integriti pegawai penguatkuasa amat penting agar undang-undang dapat dikuasai dikuatkuasa dengan teliti. Whistleblower Albert T. kita lihat macam mana penguatkuasa serbu rumah dikatakan acu enam laras pistol untuk ditangkap. Padahal temu janji untuk satu hari bulan so, tapi sudah diserbu. Macam kita kata itu sebenarnya T sudah dipersetujui ya, untuk datang pada satu hari bulan iaitu hari Senin. Tapi kemudian tiba-tiba disuruh datang hari itu dia kata tak boleh. Kemudian terus SPRM datang dan membuat serbuan kepada rumah beliau. So ini menimbulkan macam saya kata tadi persepsi kepada keadilan dan ketelitian pihak berkuasa di dalam menahan atau mem nak memastikan bahawa uh, adakah serbuan itu berjalan dengan baik, berjalan dengan elok. Adakah dia mengikut prosedur dan undang-undang? Polis, SPRM, mana-mana pegawai yang ber, uh, pihak berkuasa yang beruniform ni tuan-tuan Dia ada tata cara, dia ada kod dia Polis pun dia ada dipanggil polis kod Polis uh, uh, polis kod, kod huh? polis untuk nak, nak buat tangkapan, serbuan dan sebagainya Dia ada kaedah-kaedah dia Supaya tidak berlaku uh, salah guna kuasa Sama juga dengan SPRM Supaya tidak berlaku salah guna kuasa Kalau kekerasan pun dia ada kaedah kekerasan dia kalau apa uh, tahanan pun dia ada, dia ada serbuan pun ada cara dan kaedah-kaedah yang mana hendaklah uh, dilakukan dengan baik. Kalau tak ada is kalau tidak maka orang yang terkhilaf tersebut boleh menyaman pihak berkuasa dengan saman sivil. Dan boleh saman dengan saman sivil dan rakyat akan mula hilang kepercayaan kepada mereka sebenarnya. Tetapi hari ini kita tengok bagaimana Samsul dan juga Teh telah diheret ke mahkamah dan akan didakwa pada esok hari. Ha di mahkamah session esok hari beliau akan didakwa. Soalan. Soalan eh soalan yang bermain eh, adalah kenapa dua lagi nama yang disebut tidak diheret ke mahkamah? Ha ini menurut Rafiq Pejuang. Jurucakap Pejuang Rafiq Rashid yang juga merupakan peguam kepada uh, Tun Mahathir memuji SPRM atas kerja yang dilaksanakan dengan baik dalam melengkapkan siasatan ke atas ability dan bekas pegawai kanan Samsul Iskandar dalam masa seminggu yang menyaksikan kedua-dua mereka didakwa esok bagaimanapun mudah dia bertanya kepada badan anti-rasuah mengenai status dua lagi nama yang disebut And, siapakah nama yang disebut Yaitu Azam Baki dan Perdana Menteri uh, video 6 minit itu menunjukkan Teh berbual dengan seorang wanita dikenali sebagai Sofia yang didakwa proksi Samsul yang memberitahu agar ahli pendidikan itu bahawa Anwar memberi arahan agar politik Sabah dirakam secara rahsia dalam video yang sama wanita itu juga berkata Pesuruh Azam baki pada masa yang tidak didedahkan untuk meminta Azam Menyelesaikan kes terbabit Jadi persoalan sekarang bagaimana dengan dua nama lain Yang dinyatakan dalam video itu I agree tuan-tuan I agree Sebab kalau Kalau kenapa-kenapa Sebab kalau so, uh, Sorry Kes SPRM kali ini pendakwa raya Bertunjangkan kepada kenyataan daripada antara lainnya Daripada Proksi Samsul iaitu Sofiar Sofiar ini dia bertunjangkan kepada saksi Samsul Yaitu saksi SPRM Yaitu proksi kepada Samsul Sofiyarini Kalau dua itu kan, Albert T dan juga Samsul itu Boleh ditahan kerana kenyataan Sofiyarini Jadi ada kenapa pula Perdana Menteri dan juga Azam Baki Tidak dilakukan perkara yang serupa Kerana dia juga bersandarkan kepada uh, Kenyataan daripada Sofiyarini tapi Sofia Rini menyebut nama Samsul. Ya. Yeah. Yang berjumpa dengan T adalah Sofia Rini. Perbincangan adalah dengan Sofia Rini. Dia klaim bahawa Samsul dapat duit, dapat itu, dapat ini. Dia klaim dia setuju. Tetapi Samsul ditangkap. Padahal tidak ada contoh lah video tu merakam Samsul bercakap. Ya, yeah, saya terima duit kamu RM600,000. Kalau Samsul, okeylah kan Tetapi ini tak merakam Samsul pun kena tangkap. Jadi kalau Samsul kena tangkap walaupun tidak ada video Albert dengan Samsul, kenapa hanya kerana sekadar disebut oleh Sofi hari ini, Sofi hari ini juga menyebut Perdana Menteri, Sofi hari ini juga menyebut uh, Azam Baki. Kenapa mereka tidak ditangkap ataupun tidak ditahan dan dibawa ke mahkamah? Itu soalan yang valid lah kalau kita nak tanya soalan itu kan. Kenapa tiba-tiba... Bukan setakat itu tuan-tuan. SPRM masih lagi diketuai oleh Azam Baki. Perdana Menteri tu mungkin jauh lah. Sebab apa? Okey, Sofia kata, Samsul kata, uh, apa orang kata? Perdana Menteri kata, jauh lah. Tetapi Azam Baki tu ada dekat situ. Dia kata perbincangan itu ada. Azam Baki pun tahu. Nampak gayanya macam dia tahu bahawa Azam Baki itu memang terlibat. Direct. Seolah-olah macam tu. Bukan setakat Azam Baki itu tidak dipanggil memberi keterangan, Azam Baki tidak ditahan reman, Azam Baki tidak didakwa. Worse than that, Azam Baki masih lagi mengutak, mengetuai tangkapan dan juga dakwaan ini, tuan-tuan. Tak apa yang signal yang kita nak bagi pada rakyat ni sebenarnya. Apa signal kita nak bagi kepada rakyat? Tapi lagi menarik eh, yang saya nak cerita kepada tuan-tuan. Eh, bagaimana kes Samsul dan Tay ni boleh dikonkludkan, boleh di, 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 apa orang kata, ditutup dan boleh disimpulkan dan didakwa oleh SPRM dalam tempoh satu minggu. Tuan-tuan ingat pada kes 6, 8 orang ahli Dewan Undangan Negeri Sabah tempoh hari. Yang itu direct video kepada setiap adun itu. Direct video mereka bercakap mengiakan direct video 300 muka surat sama macam mana yang dibuat kepada Samsul kan sama tapi tu direct Samsul tak direct tuan-tuan yang ini direct tapi daripada 8 itu hanya 2 yang kena dakwa lain semua bukan setakat bebas tak kena dakwa boleh bertanding menang lagi tu Tuan-tuan tahu berapa lama SPRM kata nak mengesahkan video itu 6 bulan kan 6 bulan SPRM kata uh, Untuk Nak panggil Lebih kurang lah Tempoh 6 bulan Ataupun ambil masa yang lama Untuk mengesahkan video tu sah Sohih hey, Berbulan Nak menyesat Akhirnya dewan rasuah SPRM sah bahkan Video itu Tidak Tidak ada Kredibiliti Tak boleh pakai Tonton Saya nak cerita ini, ini SPRM cakap tau Ini Azam Baki cakap Okey Azam Baki kata Azam Baki kata apa? Dia kata apa? Dawaan SPRM Adun Sabah SPRM kata Video tiada kredibiliti tak boleh guna pakai Video tiada kredibiliti tak boleh guna pakai Ini pada Februari 2025 And. Dia baru merakam keterangan lima saksi termasuk ahli politik Sabah. Ketua Perujuan SPRM berkata lima individu dipanggil. Siasatan dakwaan memberdasarkan video dikeluarkan sebuah portal. Kemudian dia mendedahkan masih belum berkongsi sebarang bukti dengan pemberi maklumat. Belum berkongsi sebarang bukti. Video itu telah dikemukakan. Lapan video di dalam portal itu video tidak boleh diguna kerana berlaku editing. Kerana berlaku editing. Tak boleh pakai. So dia kata kita dah try jumpa dah. Dengan pemberi maklumat Dia tak bagi lagi maklumat pada masa ini Kita tak boleh pakai kerana berlaku editing So lepas itu Alberti uh, muncul Dia kata video tu saya yang buat Tapi tak ada dawaan Yang ini Tak ada samsul Muka samsul tak ada Muka samsul tak ada Yang ada seorang perempuan yang kami sendiri tak kenal Saya tak kenal Saya tanya ramai orang Ramai tak kenal siapa dia Orang yang rapat dengan samsul pun tak kenal siapa dia dia ambil berdasarkan kenyataan video itu sekarang ini dia kena dakwa, Samsul kena dakwa dan tak ada video tentang Samsul. Semua kalau kita tengok riset-riset yang saya tunjuk hari itu, semua menuju kepada Sofia Rini. Tapi apa SPRM buat? Sofia Rini ini dijadikan saksi kepada SPRM untuk nak menangkap Albert T dan juga Samsul. Proksi Samsul selamat hanya jadi saksi SPRM. Sofia Rini individu dia dakwa menjadi proksi terlepas daripada pendakwaan yang melibatkan Uh, pegawai kanan Ketua pencurian SPRM Berkata Sofia tidak akan menghadapi pertuduhan Kerana dia diklasifikasikan semula Sebagai saksi dalam kes itu Saya risau ni tuan-tuan Sebenarnya ada dua Pertama Samsul ni sebenarnya Hanyalah kambing hitam Samsul ini hanya kambing hitam Bukan sebenarnya nak kenakan Samsul Saya percaya satu hari nanti Samsul akan didapati tidak bersalah Mungkin 8 tahun kemudian lah Diorang sebenarnya nak kenakan Albert T. Sebelum ini dia orang tak boleh nak tangkap Albertie kerana Albertie adalah saksi kepada kes-kes yang berlaku di Sabah. So bila you jadi saksi kepada kes yang berlaku di Sabah yang melibatkan Adun-adun Sabah, so macam mana you nak dakwa dia? Kerana saksi ni kita perlekat penting. Kalau dia tak jadi saksi, semua kes tu akan crumble. So sekarang ini bila dia dah kena dakwa sebegini, dia dah didakwa dan mungkin akan dia dapati bersalah kerana memberi rasuah. Memang dia mengaku dia memberi rasuah. So dalam hal itu kerana dia mendakwa dia memberi rasuah Dia mungkin akan dipenjarakan Okay Dia dipenjarakan Jadi bila dia penjara apa jadi pada kes Adun-adun Sabah tersebut Saya nampak perkara ini ad Semacam ada satu permainan Konspirasi teori Untuk nak memastikan supaya Albert T ini Diam, senyap Dan kes adun-adun Sabah itu disenyapkan So dalam along the way kena pada Samsul. Tak apalah Samsul kita angkut sekali. So akhirnya Samsul jadi kambing hitam kepada permainan ini. Jadi kau nak mendakwa Samsul tidak menerima duit tersebut. Doesn't matter, it does not matter. Samsul terima atau tak terima itu secondary. Sekarang ini dia macam ada satu satu konspirasi untuk nak mengenakan Albert T. dan akhirnya kes yang dua orang yang kena dakwa itu pun nanti akan uh, apa orang kata akan akan digugurkanlah ataupun akan didapati tidak bersalah So kalau didap didapati tidak bersalah nanti um, saya tak ada masalah. Okey je. So everything is okay. Semuanya salah Alberti. Saya bukan mengagungkan Albert Alberti adalah perasuah. Dia adalah perasuah. Tetapi dia perasuah yang desperate yang sepatutnya dilindungi oleh YB-YB dan adun-adun itu. The fact dia bagi rasuah dan diterima oleh mereka-mereka ini. Menunjukkan bahawa mereka juga adalah korup. Kita adalah parti yang menentang supaya tidak berlaku korupsi. Kita ni keadilan. Kita menentang sebarang apa salah guna kuasa, tata kelola dan sebagainya. Tetapi kita juga dalam masa yang sama cuba melindungi wajah-wajah ini. Sebab itu, Rafizi hari ini dia kata supaya kita ambil tindakan kepada Azam Baki. Azam Baki tak boleh di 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 renew kontrak. Kita nak renew dia Tuan-tuan tahu Dia nak kena renew lagi tau Kontrak dia akan direnew lagi And the worst is Ada orang tanya Masa engkau Rafizi dalam kabinet dulu Kenapa engkau tak Tak menentang tentang Renew kontrak SPRM <laughs> Renewal kontrak Pesuruh jaya SPRM Tidak ada kemenangan dengan kabinet tidak ada kena kabinet. Perdana Menteri punya kuasa. Kalau dia nak kata nak sambung, sambung lah. Kita dulu nak reform. Ingat tak dulu masa Latifah Koya dilantik oleh Mahathir dulu. Ingat tak? Kan pada masa itu kita nak tukar pelantikan KP SPRM hendaklah melalui kabinet. Bukan lantikan daripada Perdana Menteri. Tapi benda tu tak dibuat. So masuk kepada kerajaan Madani ini pun masa kita tak buat. Kita masih tak lakukan tuan-tuan. Kita masih tak buat perkara tersebut. Jadi kalau kita tak buat perkara tersebut, kita tak lakukan. So tinggal apa kita sebenarnya? Kita tinggal apa? kerajaan kita nak nak bercakap soal integriti apa kita tak mensuhkan akta hasutan kita juga tak juga uh, apa apa kata sekat kuasa perdana, perdana menteri yang begitu luas kita tak sekat kuasa perdana. sebaliknya apa yang kita buat kita lagi perketat undang-undang supaya kita menjadi kerajaan kuku besi Baru-baru ini Fahmi Reza pula kena tahan. Saya bukan membela Fahmi Reza sangat. Dia perangai dia pun bukan elok sangat. Tetapi kita tak boleh tahan orang hanya kerana dikutuk Perdana Menteri. Kita dulu Apa kita tak kutuk Perdana Menteri Eh Mahathir itu kita panggil Mahazalim lah Sekarang ini bila orang kutuk Perdana Menteri kita Kita nak nak uh, Kita nak melenting Kenapa? Biasalah politik kutuk mengutuk tu biasalah orang kutuk saya saya tak pernah kutuk orang lah kan orang kutuk saya kata macam-macam itu normal lah Dah nama dia politik tahan maki je lah tapi hanya kerana kena kutuk kita kena tahan bawa SKMM kita kena tahan bawa Akta Hasutan. apa benda kita ni apa benda kita ni sebenarnya sebab itulah kita kata dalam perkara ini kita kena faham bahawa kita ni yang paling terpaling memperjuangkan undang-undang. Kita terpaling memperjuangkan undang-undang. Dalam kes Am Samsul dengan Albert T seminggu tuan-tuan. T Samsul diheret ke mahkamah esok ratusan ribu dibekukan. Aspiran mengesahkan Albert T dan Samsul Iskandar akan didakwa di dua mahkamah berasingan atas tuduhan menawar dan menerima rasuah. Ketua Pusul Ujian SPR, Azam Baki berkata, Teh dan Samsul masing-masing menghadapi lima tuduhan di bawah Akta SPRM. Bagi Teh, dia akan didakwa dengan empat pertuduhan yang menaw kerana menawarkan rasuah dan satu pertuduhan yang sama di Mahkamah Session Shah Alam pada Jumaat. Satu di Kuala Lumpur, satu Shah Alam. Mereka Samsul pula akan didakwa dengan empat pertuduhan kerana menerima rasuah di Mahkamah Kuala Lumpur dan satu pertuduhan yang sama di Mahkamah Shah Alam pada hari Jumaat berikutnya. Sebelum ini Azam mengesahkan Tay dan Samsul dan seorang wanita dikenali sebagai Sofia ini telah ditahan pada 28 November bagi membantu sesatan. Susulan tuduhan terbaru ahli perdagangan itu terhadap pengurusi PKA Melaka tersebut tiga hari sebelumnya. Azam menambah Sofia tidak akan menghadapi tuduhan kerana sebagai saksi di dalam kes ini. SPM telah membekukan ratusan ribu. Sofia tidak didakwa kerana dia saksi. Tapi Albert T dalam kes adun-adun itu didakwa kerana walaupun dia saksi. Tonton rasa pelik tak? Albert T. dalam kes Adun-Adun bukan TK Samsul eh. Didakwa kerana dia saksi. Okeylah. Dalam kes ini Sofia jadi saksi tidak didakwa, saya faham. Saya pun setuju. Sebenarnya saya pun setuju dia jadi saksi. Tetapi dalam kes Adun yang lain, Adun Sabah itu, Albert tu turut didakwa tu walaupun dia saksi. Tak. You see, nampak berat. Kenapa berat sebelah ni tuan-tuan? kan saya kata tadi bahawa SPRM memang tak nak dakwa nama orang lapan orang ADUN Sabah ni atas arahan siapa kenapa untuk tujuan apa politiknya apa dadak dada, nada dia apa untuk atas asbab apa kan atas asbab apa jadi ini membawa kepada saya nampak Samsul ni di kambing hitamkan adalah dalam grup-grup kami kan Dia kata ah tengok Samsul Kita bergembira Kerana memperoleh kemenangan Saya kata kita ayahlah Tuan-tuan Saya dengan Samsul ni Always on the wrong footing lah Kami ni Kami berdua ni Always On apa Sentiasa berlaga angin lah Dia dia tim Azmin dahulu Kemudian dia tak tim kami Dia dia antara orang yang memperkenalkan Nurul Izzah Dia lawan Rafizi dan sebagainya Jadi sentiasa on that side Dan di depan mata saya sendiri Saya tengok Apa yang Samsul buat yang bagi saya sangat bercanggah dengan semangat reformasi. Dan juga dia adalah sebab kenapa saya kena gantung daripada parti pada tahun uh, 2021. 2021 selepas PRN Melaka, ada kes berlaku, saya dikatakan telah membuat tuduhan padahal bukan saya cakap, orang lain cakap. Di dalam satu video, dalam live saya ada orang lain cakap. Orang tu sebut saya yang kena gantung. Orang tu lepas je. Saya yang kena gantung tuan-tuan. Yelah dia dapat lah surat warning letter. Tapi yang kena gantung setahun saya. Saya tak boleh bertanding PRU, PRN Sarawak. Saya tidak boleh bertanding pemilihan parti. Saya tidak boleh bertanding PRU uh, tahun 2022. Lepas habis PRU, didapati saya tidak bersalah. Di atas kelima-lima tuduhan. Dan salah satu tuduhan itu adalah yang dibawa oleh uh, dalam kes Samsul ni lah. Tapi bukan Samsul bawa orang lain. Tetapi berkenaan dengan PRN Melaka dan Samsul. Tapi kata, saya nak bagi tahu saya tidak berdendam. Saya tidak marah. Saya tidak benci pun dengan Samsul. Sebab saya tidak ada interaksi direct dengan dia. Bagi saya, saya still melihat perkara ini dalam bentuk keadilan. Saya nampak, saya kesian sebenarnya Samsul. Samsul telah dikambing hitamkan oleh kerajaan Madani. Anwar Ibrahim, Datuk Seri Anwar Ibrahim, sebut di dalam parlimen. Dia telah digari, telah dipakaikan baju oran. Apa lagi yang kamu nak? Seolah-olah nak bagi tahu, aku dah tangkap dia orang ni. Nak tunjuk bahawa aku ni terpaling anti rasuah. Ini orang aku punya setiausaha politik. Kan terpaling anti rasuah. Aku dah, tak, dah tangkap dia orang. Bukti bahawa memang kami telus lah. Ramai lagi. Adun Sabah tu apa cerita? Kenapa tak kena tangkap? Kenapa tak ada buat perkara yang serupa? Kenapa Adun Sabah tu bukan setakat tidak ada tangkap? Bukan setakat tidak didakwa? Tetapi boleh bertanding dan menang tuan-tuan. SPRM siap boleh kata apa? Oh susahlah. Bukti tak ada. Siap Perdana Menteri sendiri mengatakan video itu kabur. Video yang dekat Sabah tu kabur. Tak jelas. Macam mana? Tiba-tiba datang Samsul, tak sampai seminggu. Kena tangkap. Samsul sudah dikambing hitamkan. Samsul orang yang terpaling setia. Orang yang sanggup ke depan mempertahankan anak Datuk Seri Anwar Ibrahim. Mengangkat beliau menjadi timbalan presiden Sekarang ini sudah dikambing hitamkan Demi nak menunjukkan bahawa kerajaan ini adalah kerajaan anti rasuah yang paling anti rasuah Supaya nanti tak adalah orang missing. mula-mula uh, surat sokongan Menurut Sofia hari ini surat sokongan itu pun Anwar Ibrahim yang bagi arahan Dan di dalam parlimen kalau tuan-tuan dengar Dia kata Yalah surat sokongan tu memanglah surat sokongan dia bukan melanggar undang-undang. Malah PAS sendiri pun ada keluar surat sokongan Memang betul pun Kita kata tuan-tuan Memang surat sokongan tu tak menyalahi undang Bukan sokongan Dia surat apa Surat teliti Dia teliti or something like that Supol kepada supol Tak ada masalah Memang Memang by undang-undang Dia bukan satu kesalahan Tetapi kita dulu yang kata benda tu tak boleh Jadi patutnya kita di zaman kita ni Jangan buat Kita reform Sebaliknya kita yang buat tuan-tuan Kerana apa? Kita kata dulu kita takkan dengar cakap tauke-tauke kerana kita takut ke dengan tauke-tauke ni. Dengan kontraktor-kontraktor ni. Kan dengan orang-orang kaya ni, yang maha kaya dan sebagainya. Di depan orang miskin kita sebut nak lawan maha kaya. Tapi di belakang kita pula yang terpaling, orang yang terpaling uh, memberi peluang kepada maha kaya. Bukan saya tak salah nak jadi kaya ni, tak ada salah tuan-tuan. Saya pun nak jadi kaya juga. Tapi cara yang betul lah. Bukan dengan cara nak bagi sogokan. Saya tak kata dia kena sogok lah. Perdana Menteri dia bagi duit sebagainya. Saya bukan kata demikian. Surat sokongan. Surat diteliti. Dia sama je. Surat diteliti ni. Tuan-tuan tahu tak? Kalau menteri tu dekat dalam kementerian. Dia ada dia ada pen dia tau. Dia ada pen. Kalau dia chop. Chop tu. Uh, cop chop apa? Uh, sign menteri dia chop. Maksudnya tolak lah surat tu. Tapi kalau dia sign dia Dia ada dakwat. Dawat basah lain makna Dawat ball pen lain makna Dawat hitam lain makna Dawat biru lain makna Dia ada makna tuan-tuan Ada makna tu ah. So permaknaan itu sebenarnya Yang orang pegawai kerajaan je faham ah, siapa, siapa faham tulis faham Kita bercakap real reform Boleh bagi saya hashtag real reform tuan-tuan RR Boleh bagi saya hashtag RR Kita bercakap real reform Sepatutnya masa kita jadi kerajaan Kita mesti jadi orang yang terpaling adil Setuju tak? Samsul didakwa Saya setuju Setuju tak Albert Teddy Dawa? Saya setuju. Tetapi dalam insan yang sama, yang enam orang, lapan orang adun Sabah tu pun wajib didakwa dan wajib di, dibawa ke muka pengadilan. Bukan Perdana Menteri pula jadi juru cakap pendakwa raya. Video cover, video tak jelas dan sebagainya. Azam Baki wajib dibuang dan digantikan kepada orang lain dan wajib pelantikan KP SPRM itu bukan dibuat oleh Perdana Menteri. JSC pun sama, kena dibuat oleh Kabinet. Perlu dilakukan demikian. Sebagaimana yang kita punya manifesto zaman 2018 itu manifesto kita. KP Ketua Pursuruhjaya SPRM itu hendaklah dilantik di atas persetujuan kabinet. Bukan dilantik oleh seorang Perdana Menteri. Saya ingat lagi sebab saya yang bahaskan benda tu. Tapi bila masuk tahun kita jadi kerajaan, kenapa dia tak berlaku demikian tuan-tuan? Itu yang jadi sedihnya kepada kita ni. Dah orang PAS dengan orang Bersatu pembangkang tak payah sembang lah. Korang lagi teruk. Korang jadi kerajaan nanti percayalah. Korang akan lagi teruk. Korang akan lagi teruk tuan-tuan. Sekurang-kurangnya ni adalah juga kita boleh cakap reform ni nak bawa. Korang apa reform kau nak bawa? Pas kalau dia nak memerintah, apa benda? Apa reformasi dia nak bawa? Okey, tak payah sebut perkataan reformasi lah. Apa perubahan dia nak bawa? Dia nak laksana hudud. Tu je. Dan lepas tu? Apa lagi dia nak bawa? Apa reform dia nak bawa? Ada tak benda lain dia nak bawa? Senaraikan kepada saya. Dan hari